Maksudnya mesej biasa dekat peti masuk. Mesej biasa dekat peti masuk okey. Iya. Ah, jadi macam mana saya keluar dulu lah. Sebut berapa nombor dia? Berapa nombor dia? 6 digit nombor. Berapa? Saya pun tak tahu macam mana cara dia. Saya telefon ni tak berapa pandai ni. Tengok dekat peti masuk. Macam ni, you tekan tombol tengah. Lepas tu, you masuk dekat telefon peti masuk. You klik mesej berhantar daripada Celcom. You tengok nombor dia, 6 digit nombor. Berapa nombor dia? OTP nombor. Okey. Okey, berapa nombor dia? OTP nombor, 6 digit nombor. 2. Berapa? Ya. Kenapa lah ni? Berapa nombor? 058322. 058322. Okey. Ini silap. Silap berapa tadinya? 058322. You semak mesej pengantar Celcom. Anak OTP nombor, 6 digit nombor. Saya sila kecek dulu yang betul. Pasal yang tadinya tak sah. Mana dia Saya pun tak tahu. Sila tengok yang betul. OTP nombor. Pengantar dia Celcom. Sila cek dulu. Okey, dah tengok. Mesej pengantaran Celcom. Mesej dia. Ada OTP nombor, 6 digit nombor. Berapa nombor dia? Encik, boleh tak telefon kalau anak saya datang nanti? Saya cakap dengan dia. Macam ni, mesej tu ada masa time. Masa time dia 3 minit je. Tak boleh lambat. You klik je, you tengok je mesej penghantaran daripada Celcom. SMS biasa penghantar Celcom. You tengok nombor dia, OTP number, 6 digit nombor. Macam tu. Gitu kan? Ya. Sila you tengok OTP nombor dia, 6 digit nombor, berapa nombor? Alamak, saya telefon ni saya orang tua lah, tak tahu apa. Yang ini pun yang bayar bukan saya. Ya. Yang bayar pun anak saya. Saya faham, you tengok SMS pengantar Celcom, boleh? Saya tak, SMS pun tak tahu kat mana. Dekat peti masuk. Yelah, saya... Saya manalah tahu. Tengok mesej pengantar Celcom je. You tengok dulu SMS pengantaran daripada Celcom. Yang hantarkan mesej tu Celcom tu nak ya. Celcom. Saya hantarkan mesej yang terbaru pasal yang tadinya dah lupa masa. Sekarang ni ada mesej yang terbaru daripada Celcom ada. Saya ingat tak payahlah anu peri-peri lah. Pasal apa pening kepala saya tak tahu apa benda. Okey. Tak sekejap je. Ini tak makan masa lama. Bukan masa lama. Masa lama saya tak kisah. Lama pun boleh. Tapi saya tak faham benda ni. Apa yang saya faham. You tengok je macam ni tu. Ini pun tadi je, yang angkat pun daripada Celcom. Cucu saya tolong angkatkan. Okey. You ada dapat mesej daripada Celcom? Yang terbaru? Ada. You tengok SMS je. You tengok mesej penghantaran Celcom yang terbaru ada. You tahulah dekat mana mesej. Saya manalah tahu. Yang saya tengok ada S, ada game, ada tu. Apa yang saya nak tekan saya tak tahu. Macam ni. You dah tengok ke peti masuk? You pandai tengok peti masuk ke? Tak tahu. Sebab itu saya cakap sama you. Peti masuk yang mana satu? Bila you nak tengok SMS, you tengok dekat mana? Okey, tak apalah. Tak apa. Tak ada susah sangat.